Hi everyone, Assalamualaikum. Kita sambung revision week 17, number 4B. Okay, find dy dx. So kat sini kita akan ada dua term, x square dan juga y. So yang ini kita perlu buat product rule. Okay, sebelah kanan pula kita ada bracket kuasa 2. Okay, satu je bracket. So sebelah kanan tak perlu buat product rule. So product rule kita hanya sebelah kiri sahaja. So kita tulis dulu u equals to x square, v equals to y, u prime equals to 2x, v prime equals to dy over dx. Okay, and then kita differentiate using product rule apply. Darab dan tambah. So x square dy over dx plus 2xy. Sebelah kanan kuasa bawa depan, salin balik. Kuasa tolak 1. And then differentiate inside bracket 2 minus dy over dx. Okay, differentiate 2x dapat 2. Differentiate negative y dapat negative dy dx. Okay, kita dah differentiate, next step kita rearrange. Kita tengok dy dx. Okay, yang ini dy dx ni dalam bracket. Yang ini okay, dia dah kat luar. So kita expand first. X square dy over dx plus 2xy okay, sebelah kanan cikgu akan expand the whole thing. Ini kita anggap sebagai satu. So cikgu akan expand yang ini darab 2, yang ini semua darab negatif dy dx. Cikgu akan dapat 4 2x minus y minus, okay, sebab tolak 2x minus y dy over dx. Okay, sebab cikgu nak dy dx je kat luar. Okay, so dy dx dah kat luar, kita bawa dia sebelah kiri. X square dy over dx plus 2x minus y dy over dx equals to 4 2x minus y minus 2xy. Okay, lepas tu kita faktorkan dy dx. Dy over dx bracket this one x square plus 2x minus y equals to, yang ini cikgu boleh faktorkan. Cikgu akan dapat 2 yang ini tinggal daripada 4 dapat 2. So cikgu darabkan dalam 4x minus 2y minus 2xy. Sebelah kiri kita bawa turun bawah. So dy over dx equals to 4x minus 2y minus 2xy over x square plus 2x minus y. Okey, kat sini cikgu ada salah. Yang ini sepatutnya cikgu dah keluarkan 2. Ini tak ada 2, yang ini tak ada 2. Okey, itu baru betul. Okey, so itu sahaja untuk soalan 4B. See you on next video. Okay, bye.